Tender bernilai 3.2 bilion ringgit dijangka akan dikeluarkan kerajaan bagi projek tenaga boleh diperbaharui RE dan cekap tenaga tahun ini. Daripada jumlah itu, 2 bilion ringgit membabitkan tender pelaksanaan projek pembangunan loji jana kuasa solar berskala besar pusingan ketiga LSS3 yang dibuka bermula 27 Februari hingga Ogos 2019. On the first LSS, the last year solar, we have just announced a 500 megawatt, that is 2 billion ringgit. That's 2 billion ringgit. And our NEM, net energy metering, yeah, another 500 megawatt for over 2 years, that means 250 megawatt this year. Let's say we are proportionally given is another 1 billion ringgit of investment or opportunity market for people with the renewable energy. That is excluding all our feed-in tariff renewable energies projects as well. So you are really looking into renewable energy plus energy efficiency about 3.2 billion at the very least of worth of project being tendered out this year. Kementerian Tenaga, Sains Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim juga bercadang membuka tender cekap tenaga bernilai RM200 juta merangkumi pengubahsuaian 50 bangunan kerajaan untuk memasang instrumen cekap tenaga. Yeo Bi-yin menyatakan demikian di Ibu Negara.